Ya, alhamdulillah dah sampai kami ko dekat Presen 15 di Dayang Sarawak Corner Cafe. Apa lagi? Ju, kita tutup enjin, kita ngisi perut kita dulu di Dayang Sarawak Corner Cafe ya. Kata kita sambung. Mati enjin. Ya. Sampai udah. Hajat tak sampai ke Dayang Sarawak Corner di Persin 15 tu dah tercapai. Sampai udah. Nyemok ke dalam ni. Dah kita dah sampai Dayang Sarawak Corner. Welcome anybody. Ya. Kami dah sampai tu. Toke. Dayang Sarawak Corner Cafe. Oh, bunyi jamnya. Pas tes kita adalah ais krim gulapo. You know ais krim gulapo? Jom. Oh, Kak Haji. Ais krim gulapo, Kak Haji? Gulapo. Kau tahu gulapo di sini ada, Sarawak dia ada. Saya mau merasa ais krim gulapo. Saya mau toke mula. Toke mula. Testing. Saya mau nak kon. Kon buat feel. Gula apa on the way, on the making. The making. Dah jadi. Kalah. Tu nama es krim gulapo. Yang dapat topping wajib makan kacang. Makan coklat, coklat. Tidak coklat lah. Orang Sarawak ni pun coklat dan coklat. Coklat. Ya, hero. Membezakannya adalah japtes. Nyem. Asal mau makan, datang ke Dayang Sarawak Corner Cafe Persin 15 Putrajaya. Ais krim gula apung nang nyaman, nyem nang antap, fabulous. Ayam Dayang Sarawak dulu. Ada sama rasa nasi Hainan. Mun bau ke test tu. Bila masa siap. Makan nasi aja dah nyaman je. Nang si Rugi datang jauh-jauh dari Damansara ke Persin 15. Nang nyaman tu. Minta maaf, nak ngecek tu. Kamu ni nak masak bigolok tu. Masak bigolok. Beza, mi kolok tu, mi watak ni lain. Nangganya. Penangganya leh. Lain muka ni. Cara muka ni ya si kamu. Airnya boleh masak. Sebenarnya dia rosak. Ya, rosianya, rosianya. Tunggu mie ya timbul. Punya timbul, masak lenya. Kena
bawa Prada tu mesti ada. Yang penting untuk diri untuk. Ada gaul mulai jogi nak ada. Saya tu dah ketiga mangkuk lah tu. Dah ketiga mangkuk. Macam ni rupa tu. Okay, lagi. Ada loket. Dah lama tu makan dengan di loket. Ayah wajib. Jadi maluk. Kafe di Persin 15. Ah, 15. Agak okey. Beli jap pun okey. Telefon tu okey booking. Busy nya tu. Nak jumpa lagi. Hai. Ya, Rabi, ada rasa. Tahu tak? Hegendas nangis tau si. Tok namanya, namanya es krim gula pong. Kau tahu si gula pong? Cek di sana tu lagi Google lah. Gula pongnya apa? Nyen tau si. Nang nyen. Ada tu tak nampak tu tu? Razi ada nampak tu? Nampak tu. Ada rasa berair dengan manuk panggang di Kubaria ada? Resepi sama rupa. Rasa sama. Hanya ada di Dayang Sarawak Kona, tu tahu si, di Putrajaya. Manuk panggang, manuk panggang. Kubaria, Kubaria. Oh, Kubaria di Kucing. Ya tu, beuh, nyaman. Manuk panggang. Kena rasa bau-baunya terkenang manuk panggang nak dekat Kubaria. Nang keselap, nang bau, nang rasa manuk panggang. Manuk panggang di Kubaria. Sudah tahu enggak Kubaria kah? Zaman kami Kubaria di Batu Mata. Kan Kubaria itu cek aja Google gambar Kubaria dulu. Nang nyeng. Nang nyang nyeng itu dah. Jadi jangan lupa datang situ. Mau nak merasa bau Kubaria ya, datang ke Dayang Sarawak Cafe tu. Baru dapat merasa bau. Bau jajak. Nang nyaman. Nyaman. Terima kasih beri belanja kami. Moga murah rezeki. Panjang umur murah rezeki. Sentiasa kaca yang mulia. Atau si yang mulia sentiasa kaca.